Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Ya, Fendi. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Bye. Kali ni saya dengan Ustaz akan naik jet ski. Resipi saya nak masak kali ni datang bercili ataupun cili crab. Sekarang ni tiba resipi Ustaz pula. Ustaz nak masak apa Ustaz? Hari ni kita nak masak udang butter. Udang butter.